السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dan salam sejahtera الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله الخائل شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وأصلي وأسلم على رسوله الكريم Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in uh, Saudara Mi Hamzah Dari Lim Huyin KSP Johan Rakan-rakan saya muliakan Mudah-mudahan hampir pertengahan Ramadan Kita imarahkan dengan Kekuatan Kerohanian Dan memahami dimensi disiplin dan integriti dan juga sosial yang sebenarnya membawa makna penghayatan Ramadan uh, juga untuk menelaah Al-Quran membaca mengikuti makna dan mesejnya kerana seperti mana yang disebut dalam firman Allah SWT yang saya bacakan tadi bahawa bulan Ramadhan, syahrul Ramadhan Unzila fi Al-Quran Bulan Turan Al-Quran Matlamatnya itu Petunjuk kepada manusia Hudan linnas Petunjuk itu kerana ia memberikan Kekuatan, kecerdasan Pencerahan Untuk menilai Dari Wabayi natib minal huda Petunjuk alam, bumi Dan segala sejarah Dan kegiatannya agar kita dapat membuat penilaian furqan sebab Al-Quran juga disebut furqan kekuatan untuk memberikan kita upaya memberi membuat penilaian di antara hak dan batil uh, ma'ruf dan mungkar dan apa yang disebut kebaikan keseluruhannya kita hanya menggesa supaya peringatan itu dalam masa singkat sekurang-kurangnya ada amalan tambahan di bulan Ramadhan ini semalam dalam perimpunan yang diselenggarakan oleh Kementerian Keuangan, Perbendaharaan dan juga rakan-rakan syarikat-syarikat yang bersama saya tekankan tentang keperluan kita memanai Ramadan dengan meningkatkan sedikit usaha-usaha amalan praktik kerana kekuatan amalan itu bukan pada ritualnya umat Islam ini tidak kalah pada ritualnya masjid-masjid dipenuh kalau kita nonton umrah itu penuh sesak dengan manusia satu kebajikan mudah-mudahan uh, pendapat uh, mabrur ya. amal salih uh, sebab tu dalam doa umrah dan haji tu dikaitkan dengan umrah mabruran wa sa'i mashkuran wa amalan salihan amal salih dan tijaratan dan tabur masuk urusan ekonomi dan perniagaan perdagangan Islam tidak mengenepikan tetapi cabarannya bagi umat Islam dulu dan kini adalah memanai ritual situ seperti Ramadhan apakah Ramadhan memperkukuh keyakinan kita lebih baik pada tahun sebelumnya apakah Ramadhan meningkatkan integriti kita apakah Ramadhan bulan Ramadhan bagi umat Islam itu benar-benar dengan puasa disiplin menahan diri dari makan minum dan yang dilarang lainnya itu sebenarnya meningkatkan integriti kita menolak kerakusan kuasa penyelewengan kemalasan dan rasuah apakah Ramadan itu memberi kesedaran tambahan kepada kita untuk membela nasib jiran kita khariah kita dan rakan-rakan yang lain yang kurang bernasib baik itu sebenarnya soalan tu kita mampu jawab sendiri sebab itu semalam saya sebut ya kadang kita kami menteri-menteri ada peruntukan kerajaan pegawai-pegawai ada dana kementerian untuk membantu projek-projek seperti Kampung, angkat madani, sekolah angkat, itu dari dana yang dikumpul dari CSR ini baik ada kebaikannya supaya ada perancangan yang lebih teliti. Tapi kepastian tidak mungkin ada sumbangan pribadi itu yang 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 juga dituntut tidak perlu banyak ikut keupayaan sebab itu dalam membina masjid umpamanya tuntutan itu seruan itu innama ya'amuru masajid Allah memakmurkan masjid itu satu seruan umum kepada karya ya, pemerintah ada tanggungjawab tentu jabatan orang kaya tetapi juga tiap karya jadi saya lihat dalam pengalaman saya kadang-kadang bila kita sebut tentang uh, sedekah amal jariah ini uh, dari segi sumber pribadi kita itu tidak ada saya rasa perlu amalan Ramadan itu mendorong selain daripada penutup-penutupkan sejak ada ya. pakaian, minuman makanan dan juga kemudahan-kemudahan yang diperlukan untuk meringankan beban rakyat ini tak masuk teks yang dicadangkan oleh Johan tadi um semalam ya semalam juga saya umumkan beberapa langkah um, dan dan <coughs> yang diambil oleh uh, yang kita bawa ikhtiar madani ini uh, untuk uh, meningkatkan uh, penyertaan uh, pimpinan dan kanan untuk turun ke bawah dan ini um, walaupun dilakukan dulu tapi tidak structured seperti sekarang umpamanya uh, KSU, susah bahagian ke per kanan semuanya uh, dia um, pengarah pelanjawan yang sekarang jadi kesusah uh, sebab saya, saya banyak tak lulus saya kena bawa ke pejabat saya jadi um, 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 dia beri makro, pandangan makro yang baik sebenarnya di kalangan seperti mana kita tahu kemahiran di bank negara di uh, suruhan jaya security bank-bank ya, PNB, khazanah ini semua kalau kita lihat kepakaran kemahiran mereka tidak dipertikai tapi uh, kurang kemunasabahannya untuk mereka turun sendiri ke kampung tak semestinya kampung ini jauh, kampung asal mereka dia melihat sendiri seluruh masalah di kampung itu ini yang disebut kampung angkat madani yang Alhamdulillah bila saya lihat laporan ada kemajuan ha? tapi bukan fizikal kita turun ke kampung jembatan diperbaiki atau parit ataupun pagar masjid ha? yang fizikal itu sekolah bumbungnya itu tandasnya tetapi juga jumlah penganggurnya masalah dadah dalam masyarakat itu masalah sosial yang lain apa kalau yang sakit hospital yang paling dekat klinik paling dekat apa problem mereka berapa jumlah miskin tegar ya, dalam satu kampung mungkin 6 orang 6 orang kita boleh balik ke KL dan kutip sikit sebanyak Ha, dan Nabi selesaikan kurang-kurangnya untuk tahun itu ha, ini yang ini, makna keseluruhannya jemaah di masjid bagaimana dia di, di apakah masjid itu diurus dengan baik ada kegiatan um, pengajiannya jadi ini yang disebut pembinaan ummah hmm? secara keseluruhannya um, dan itu yang saya maksudkan kampung angkat madani dari segi laporan yang saya perlu lihisakan ini banyak yang menumpukan di bidang fizikal ada kejayaannya tapi saya rasa untuk memenuhi dan memandai um, falsafah negara kita tentang madani ini dia juga menyentuh soal nilai soal akhlak soal kemanusiaan soal ihsan ya? jadi kita kena cuba tahu tidak mungkin kita selesaikan semuanya ya? tetapi sekurang-kurangnya kita tahu dan kita ada usaha atau ikhtiar untuk meringankan beban mereka ada kadang-kadang hal-hal yang kecil dia peniaga kecil dia memerlukan hanya lima ribu ringgit atau sepuluh ribu kalau sudah tidak mampu dan sudah rujuk kepada tekun atau amanah khitia kerana saudara punya kedudukan yang punya kefahaman yang lebih tentang perjalanan dan silsilah uh, pengurusan dan pertadbiran negara jadi untuk uh, tahun 2025 ini kita berhasrat menambah supaya dari ketua pengarah setiap usaha bahagian mungkin kita turun sikit kita ambil kurang-kurangnya 200 kampung kalau setakat 50 kampung satu tahun jadi dekat kiamat baru selesai jadi lebih baik kita cuba tingkatkan supaya kita dapat selesai sebelum kiamat Astaghfirullahaladzim saya buah eh kadang gurau macam ni tu diambil ha, oleh ahli parlimen tertentu inilah satu kenyataan yang menyimpang dari prinsip agama seolah-olah dia tahu bila itu kiamat ni ya, ada arti ke ya, ada yang gurau lah sikit ni ya. baik kemudian majlis iftar kita adakan dengan semalam di LC CEO syarikat semua ada jadi kalau kampung angkat ini melibatkan mereka Target kita ialah sekurang kurangnya 400 kampung hmm. Kalau umpamanya Maybank Takkan nak Maybank satu kampungnya malu lah saya hmm. Dia ada kemampuan umpamanya ambil 20 umpamanya ya atau lebih lah ya. ataupun katalah um, PNB ke PUNB ke, yang besar-besar ada ada keupayaan LHDN dia boleh ambil 50 Baik Kemudian Ada um, su Sudah tahu sejak di antara Hal awal yang saya bangkitkan Sebaik um, mengambil alih uh, jabatan ini Ialah um, Memantau kedudukan di sekolah Banyak masalah sekolahnya pembangunannya, kantinnya, tapi saya mula dengan tandas, kerana itu pun dah mencecah hampir 1 bilion ringgit ya, saya kira selesai belum selesai semuanya hmm? malah ada sekolah-sekolah di sekitar Kuala Lumpur ha. jadi um, kita harus perbaiki jadi saya rasa caranya bagaimana nak harapkan jabatan kerajaan atau kementerian pendidikan saja tak terupaya, ya? seorang pegawai pendidikan daerah yang menjelajah nak cover berapa 50 sekolah menengah 60 sekolah rendah sekolah agama sekolah Cina sekolah Tamil itu banyak jadi wajar kita kita anjurkan supaya um, kita perkenalkan konsep kampung, sekolah angkat tahun ini hmm? sekolah angkat kampung angkat sekolah angkat eh berat dalam tergi ni tak terangkat besok ni tapi uh, saya rasa boleh bukanlah pergi tiap minggu ha? kalau sudah ada, ada uh, contact person jadi seperti bila saya di Cerotokun ambil kampung angkat terus setahun nak pergi dua kali pun beratlah kan tapi saya ada jatuh kuasa, pemantauan dan rakan yang akan memberi laporan dan kita bantu ha? uh, sedaya upaya apakah contoh yang terbaik itu selesai, saya rasa belum ha? tetapi uh, saya rasa boleh maknanya kalau kampung angkat saya ambil kampung asal saya dicontohkan Bukit Petajam sekolah angkat, yang dipilih kalau nak pilih, pilih Melayu Kolej, ramai sangat orang pilih Melayu Kolej jadi mungkin kita pilih sekolah-sekolah lain lah jadi kita cadang kalau boleh 500 kampung angkat. Maknanya LHDN saja 20. <laughs> pasal rekod daya tinggi. Jadi uh, pasal dia punya kepakaran itu kutip buang. Jadi saya nak ajar dia bagaimana belanja wang sikit. Baik. Ada satu hal yang saya singgung sikit ini ialah tentang kemelut sekarang dua perkara yang saya nampak dijadikan bahan Uh, politik 2-3 hari ini ialah soal Sapura Energy yang mendapat suntikan 1.1 bilion ringgit dari kerajaan jadi dia kata Anwar dulu memang menentang bail out ya, uh, memang ya. Yeah. kalau saya beri perpilihan saya tidak senang dengan cara kita menyelamatkan saya saya dekat besar uh, puluh ribu syarikat kecil yang kadang-kadang terlantar tidak diperdulikan tapi dalam kes ini ya, kita kena tahu ya, boleh tegur dan kritik dan serang dia bukan penyelamat seperti yang direncanakan dulu ya. kita mulakan dengan forensik audit kenal pasti apa permasalahannya dan siasatan kalau ada apa-apa penyelewengan penyalahgunaan kuasa atau keterlanjuran itu diteruskan saya semak juga dua hari tiga hari yang lalu diteruskan itu bukan urusan kita kita hanya minta siasatan jadi semua agensi yang terlibat harus siasat apakah ada keterlanjuran kemudian ketiganya kita tidak beri wang itu kepada syarikat 1.1 bilion itu khusus kepada vendor yang telah kerja 80 eh, sekitar 2000 80% itu vendor-vendor bumi putra yang telah bersemangat. semangat bagaimana harus mereka dihukum tengok dalam eh, dunia politik kalau saya tak tolong Anwar Khianat dia bukan lagi uh, uh, membantu memperjuangkan nasib Bumi Putra dia hanya menjadi juru cakap DAP sini salah dia sini nah, jadi itu kalau kita buat dia kata ini kita bantu saya tidak bantu menyelamatkan tokoh-tokoh kaya wang itu tiap sen terus kepada vendor yang telah bekerja dan tiada dapat uh, bayaran baik KSP angguk kalau dia betul baik. jadi baik apa kata kalau kita kata baik biar dia bankrupt semua apa jadi ini sahaja satu-satu syarikat oil and gas Malaysia yang boleh operasi di bawah pelaksanaannya. Kalau tutup maknanya tidak ada syarikat yang mampu mengendali, maknanya seluruh kegiatan di peringkat uh, hiliran gitu ya, hiliran. Atau peringkat bawah pelaksanaan ya. Ha? Itu semuanya syarikat asing. jadi so, kita ada problem sekarang. Bukan bail out ini menyelamatkan syarikat besar dengan pengurusannya. pengurusi pengurusan kanan semua mesti keluar. Itu syarat kita. Mesti diganti dengan pengurusan baru. Dan kalau ada permasalahan atau yang melibatkan keperluan siasatan itu diteruskan itu urusan kita. Hmm. Jadi uh, ini pertimbangan kita. Kalau saudara dan kedudukan saya sudah harus pilih apakah kita harus hukum 2000 syarikat yang telah bekerja dan bukan salah mereka hukum orang yang salah bukannya mereka jadi sebab itu suntikan dana itu tidak kepada syarikat persi tapi kepada vendor dan dalam kes ini secara khusus tanpa syarikat ini tidak ada syarikat boleh mengendali di peringkat pelaksanaan atau peringkat Uh, kerja kerja dalam negara dan kita terpaksa akan serahkan semua kepada syarikat asing. so kita ada problem. Apakah dia tidak ada masalah awal ada mungkin pengurusan mungkin apa apa saya tidak uh, uh, dapat umumkan semua di sini biar kita lihat uh, forensic audit. Tapi penyelesaian begitu baik. Apakah dana ini dana hangus tidak? Apa yang dilakukan ialah suntikan ini akan dijadikan modal pinjaman supaya pengurusan baru mudah-mudahan akan mengurus dengan lebih baik mendapat keuntungan dan membayar semula dana suntikan 1.1 bilion. Bukan uh, suntikan dana tetapi di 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 dilaksanakan di, uh, dalam bentuk pinjaman. Oh. Ehe, letih. Ya. saya tak ada masalah ketik tapi caranya Anwar telah mengkhianati amanah Anwar sekarang menjadi alat dan perkakas negara ini ekonomi kepada koprat-koprat bunyikan enak tapi pembohongan di bulan Ramadhan ya. Ya. kerana kedangkalan ilmu dan keengganan mendapat fakta yang betul bila kita tegur dan kritik sepura energi dulu ya beberapa tahun dulu Tiga tahun dulu, 4 tahun yang lalu M Mungkin sudah ingat Debat saya dengan Datuk Sri Najib Apa yang saya sebut Saya kata jangan bail out Pengurusannya itu masih di sana Pendapatan mereka masih tinggi Berjuta-juta nah, Mana dia forensik auditnya Kita ambil EY Ernst Young Masuk jadi semua peraturan yang agak transparent, yang telus dilaksanakan sebelum keputusan ini dibuat. Dan keputusan ini percayalah sudah tidak mudah. Saya di antara orang yang paling keras dari segi belau kerana pengalaman saya daripada awal dulu 97-98 ialah menentang out kepada syarikat perkapalan yang melibatkan anak Perdana Menteri ya. jadi ada pengalaman kerana menyelamatkan orang-orang yang hidupnya mewah dan ya, dengan segala kemudahan, kemudian mengurus dengan paling lembab dan menyebabkan kerugian besar dan kemudian ditampung oleh kerajaan tanpa syarat-syarat yang kita berikan begini. Ya. Ha. Jadi itu mengenai sapura yang melibatkan dana satu puluhan satu bilion ringgit <coughs> yang satu lagi yang telah berlaku dalam sama tempoh sebulan ialah akta pembangunan bandar ya. Nah, itu dikatakan kita mahu merampas hak Melayu sebab, sebab tu saya minta kita fikir orang yang perintah sebelum ni dia buat apa sudah tetap miskin bandar ini memang isu besar sudah tahu tak minta pergi juga tengok uh. flat PPR yang lama seri perlis disiapkan di sekitar 60an satu kamar satu bilik satu bilik air keluarga anak enam hidup sejak tahun 60an sampai 2000 2024 2025 jadi saya ingat saya pergi situ masa ada kebakaran saya lemas masa itu ketua pembangkang saya kata macam mana ni tengok tanya berapa yang majoriti itu Melayu ada kelompok India yang ramai dan beberapa jumlah kecil uh, keluarga Cina apakah dalam bila kita jadi kerajaan kita tak mampu buat apa-apa aduh ada perancangan aku nak serah dia buat ha. nak bayar sewa benda susah Apakah kekal sampai anak pinak dia begitu hidup dia? Hmm, bila kita ada segala kemewahan, kita ada mercu tanda yang hebat dengan twin tower, dengan jembatan, semua hebat-hebat. Tapi majoriti rakyat miskin bandar hidup dalam keadaan begitu. Dia tidak boleh, dia menyentuh hati nurani saya. Ha? Hmm. Sebab itu saya masih ingat kalau ingat 90-an itu pembangunan kerinci, perumahan kerinci, wangsa maju, ya, perumahan gomba ampang itu semasa saya menteri kewangan kita ambil alih banyak tugas KPKT masa itu dan laksanakan program ini hmm. saya masih ingat kadang-kadang bila bincang minta tanah dari sebuah negeri Selangor lah masa itu orang hmm. kata tanah susah lah tu seri gitu gini saya marah saya kata tanah golf berpuluh-puluh tempat boleh-boleh boleh-boleh tanah rumah rakyat tak boleh itu semasa semasa saya menteri kewangan menteri kewangan menteri kewangan menteri sebab tu saya kena terajang cepat ya, Sudah fikir ya? Bagaimana kita nak jawab Tanah goh boleh Rumah rakyat tak boleh ya? Itu tak apalah saya belum pegang Tampuk kuasa Sekarang saya dalam keadaan Boleh mempengaruhi Jadi saya lakukan sebaiknya Baik Dengan undang-undang yang ada sebelum pindahan ini, ini Apa yang kita boleh lakukan oh, Ada satu projek di jalan Tun Razak semua setuju seorang tak setuju tertangguh semasa bawa ke mahkamah tunggu 4-5 tahun kemudian mahkamah putuskan penilaian berdasarkan semasa tidak memberi manfaat kalau kita laksanakan program ini ya, daripada harga kertas kita 70 ribu ringgit atau 60 ribu ringgit atau sekatalah 100 ribu sekarang Dia kemungkinan naik tiga kali ganda dua kali ganda Dan itu jadi hak dia Tak ada rampasan Kalau status tanah tu Rizab Melayu Kekal Rizab Melayu Status tanah itu status apapun Kekal Status tanah tidak berubah Pemilik dijamin dapat rumah Yang lebih baik nah, Itu dia Jadi kita perlukan ini supaya Kalau 80% orang setuju 20 tak setuju Kita gunakan undang, -undang ini bagi beda. dia. akan dapat apa yang da diperoleh oleh 80% penghuni ini yang kita lakukan tapi ada bantahan yang kuat ini uh, Anwar ini, balik atas atas arahan DAP pula lagi apa kena mengenal saya itu, oh, kerana kebetulan Menteri KPKT itu DAP di malam Menteri Kewangan DAP itu susah eh? Jadi saudara Kalau betul Sebab itu saya jawab di parlimen Kalau betul nak tolong Melayu Majoriti ni Melayu Jangan kekalkan dah 60-70 tahun mereka Begitu keadaan dia Kita selesa Jadi sebab itu saya Ambil keputusan Sudah diluluskan sekarang oleh uh, Parlimen Kita jelaskan kita jalan Dengan tegas. Kerana biasanya orang akan mudah terpengaruh Ini soal bangsa ha? Lenyap kita nanti di Malaysia ini ha? Pulau Pinang Tiada azan Dan Golongan Kristian telah ambil alih Ada yang bingai yang percaya ya. Jadi Begitu juga macam ni. Sudara Kalau dia Bagi cadangan pilihan Okey Ini kami cadang cadangan uh, Anwar tidak begitu menarik kami cadang begini tak ada juga dia nak kekalkan orang Melayu jadi begitu rendah pendidikan dia miskin supaya dia boleh peralatkan ya. ini yang disebut dependency syndrome teori Samir Amin rupanya rakyat itu dilemahkan supaya dia boleh kawal ilmunya sedikit jadi boleh dihasut melalui agama melalui kaum jadi saya ini masalahnya ya. saya lontarkan kerana ini akan melibatkan kementerian kewangan kementerian kewangan terpaksa mula eh, tahun ini mula bersama KPKT Dewan Bandar Raya dana yang lebih besar dan saya akan mintakan semua JLC secara ke, kewangan dengan jaminan kerajaan semakian membangunkan dalam konteks dalam masa yang lebih Eh, tapi tentunya melibatkan sektor swasta jadi yang kata oh ini cara orang sektor swasta menelan kekayaan lebih besar dia nak untung banyak mana pun soal dia asalkan rakyat yang susah itu dapat kemudahan yang jauh lebih selesa dari satu bilik ke tiga bilik dari satu tandas ke dua bilik mandi itu rencana kita dan perumahan yang punya tempat permainan kawasan hijau. Itu syarat-syarat kita kenakan seperti mana Perumahan Madani di Jalan Taman Desa. Ya. Itu kita cuba memberikan yang maksimal yang belum diperoleh sebelum ini. Ya, green lung ada, tempat permainan ada. Untuk kategori ini. Dan juga gerai-gerai dan warung-warung yang lebih bersih, lebih indah untuk mereka. Jadi itu dua isu yang saya minta saudara Hazam yang Faham selain daripada menambah waktu untuk membaca Al-Quranul Karim. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.